Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam perpaduan. Yang saya hormati barisan kepimpinan Pakatan Harapan, barisan kepimpinan, barisan nasional dan kepada semua hadirin dan hadirat yang hadir pada program pada malam ini. Pertama sekali kita pun baru nak biasakan diri ya dengan mood ceramah kita ingat lepas pilihan raya tahun lepas kita boleh uh, slow sikit tetapi sekarang kita dah masuk semula kepada uh, tempoh ya pilihan raya negeri di enam buah negeri dan ya walaupun kita ada tugas-tugas kerajaan, kita ada tugas-tugas di kementerian tetapi yang paling penting yang rakyat nak tengok ialah untuk kita turun kembali untuk menyampaikan apakah mesej kerajaan perpaduan kepada rakyat dalam pilihan raya negeri kali ini. Saudara-saudari yang saya hormati sekalian, saya mula-mula bertanding tahun 2008. Waktu itu saya bertanding umur 26 tahun di Don Seri Setia di dalam Selangor. Sekarang saya ahli parlimen di Kuala Lumpur. Tapi saya memulakan kerjaya politik saya di negeri Selangor. Dan pada waktu itu itu merupakan pertukaran kerajaan yang pertama dalam sejarah negeri Selangor tidak pernah berlaku. Dan kita telah saksikan dalam tempoh sejak 2008 sehingga hari ini kita telah dapat mencipta satu kerajaan yang telah berpegang kepada konsep untuk berkongsi kekayaan negeri ini dengan rakyat. Sebagaimana tadi disebut oleh beberapa penceramah Selangor, Selangor merupakan penyumbang terbesar kepada KDNK, kepada ekonomi negara. Dan yang paling penting, Selangor berkongsi kekayaan ini kepada rakyat khususnya golongan yang paling miskin. Ya, saya pun dah tak ingat dah kalau zaman saya last kali meninggalkan Selangor 2018. Tapi yang pastinya, ya, saya cek balik tadi, kita ada 46 polisi, 46 program yang melibatkan rakyat negeri Selangor daripada yang lahir sampailah meninggal dunia. Dan ini antara perkara yang sukar nak ditandingi oleh negeri-negeri lain. Dan saya boleh letak dengan jelas ya, antara negeri yang bagi saya sangat sedih ya, tidak dapat berkongsi perkara ini ialah negeri Kelantan. Mak ayah saya orang Kelantan sebab tu nama saya Nick. Ya, jadi bukan saya suka-suka nak uh, apa tu bercakap perkara yang tidak baik tentang negeri Kelantan. Tetapi soalnya bukan rakyat negeri Kelantan. Sebab apa saya kata macam tu, saya yakin carilah ya, di seluruh negara kita. Kalau tengok perniagaan-perniagaan yang kecil, yang sederhana sampailah tokoh-tokoh korporat. Yang paling besar, orang Kelantan ini merupakan antara orang Melayu yang paling berjaya itu fakta yang tidak boleh dinafikan tetapi kenapa orang kelantan memilih untuk berhijrah ya kenapa mereka tidak boleh tinggal sahaja di sana semangat perpaduan juga kalau tengok di bawah di kalangan rakyat kelantan cukup padu di kalangan orang Melayu baik orang India Cina Siam tidak ada masalah masalah dia saudara-saudara di sana selepas begitu lama memerintah, ya, kerajaan PAS, mereka telah lupa nilai-nilai yang ada. Kalau ketika awal dahulu, walaupun mungkin kita berbeza pandangan. Kita daripada keadilan ada, kita ada daripada UMNO ada, daripada DAP. Tetapi pada waktu itu, semua orang menghormati kepimpinan almarhum Tok Guru Aziz. Hari ini saudara-saudara semangat kesederhanaan itu ya nak tengok bercakap bercakap tu mudah ya tapi nak mengamalkan tu susah ia sudah tidak ada di dalam kepimpinan PAS yang ada pada hari ini Saya bagi contoh yang paling mudah ya bagaimana di Selangor daripada MB sampai ke EXCO semua pakai kereta Toyota Camry. Ya, kat sini ekonomi dia jauh lebih besar. Di negeri Kelantan. Ya, masalah air pun tak boleh selesai, stesen bas pun tak ada. Tetapi bukan saja MB pakai Mercedes, apa Exco pun pakai Mercedes. Kalau lumba atas jalan, Exco Kelantan akan mengalahkan Exco Selangor sebab dia pakai kereta lagi hebat. Tetapi saudara-saudara, ini bukan duit mereka. Ini duit rakyat. Dalam keadaan rakyat di negeri Kelantan susah, ya tetapi mereka boleh menggunakannya dengan cukup mudah. Jadi sebab itu kita boleh tengok ya di peringkat di di Selangor ini ya keadaannya cukup berbeza. Saya boleh bercakap kalau dalam kementerian saya contohnya soal Banyaklah ya soal sama ada tebatan banjir, kebersihan sungai, soal pengurusan hutan, soal eh, banyak lagi yang mana negeri Selangor ini boleh dikatakan yang terbaik kerana peranan proaktif yang dimainkan oleh kerajaan-kerajaan negeri. Malangnya ya, antara isu yang saya kena selesaikan. Kalau kita tengok di Kelantan, saya bagi contoh paling mudah soal air. Tahun lepas, waktu itu ada soalan di parlimen. Apakah punca masalah air di negeri Kelantan? Jawapan yang diberikan oleh menteri, masalah punca sebenar masalah air di negeri Kelantan ialah masalah tadbir urus air Kelantan sendian berhad dan juga masalah kewangan air Kelantan sendian berhad. Yang bertanya pada waktu itu ialah Nik Nazmi. Ya sebab saya merupakan ahli parlimen pembangkang. Yang menjawab Tuan Ibrahim Tuan Man. Ya, beliau merupakan Menteri Alam Sekitar dan Air pada waktu itu. Ini bukan jawapan yang dibuat oleh suara keadilan atau utusan Malaysia tetapi jawapan yang diberikan oleh timbalan presiden PAS yang bertanggungjawab ke atas AIS sendiri. Ya jadi hari ini kita tengok Datuk uh, Takiuddin yang merupakan uh, ahli parlimen Kota baru mantan menteri sumber asli dan tenaga. Ya, beliau mengatakan kerajaan Madani ni tak kisah pasal air. Sebab nama air pun dah hilang daripada kementerian. Ya, kementerian saya nama dia sumber asli alam sekitar dan perubahan iklim. Sedara-sedara, dia bukan soal nama. Dia soal selesai ke tidak masalah ni. Kelantan tu, ada air Kelantan sendian berhad. Dah berapa lama, kenapa semakin hari semakin teruk. Waktu saya balik ke kampung, saya ingat kecil-kecil dulu ke Kota Baru, tak seteruk ni masalah air okey isu air okey tapi hari ini ya bayangkan pelabur nak datang nak buka mereka tak berani nak buka di negeri kelantan sebab kena belanja lagi nak cuci air itu kalau mereka buka di selangor tak ada masalah dan hari itu saudara Rafizi pun ada di dalam mesyuarat ketika kita membincangkan soal air bila Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim sendiri mengumumkan kerajaan persekutuan sanggup untuk membantu kerajaan negeri. Ya, walaupun isu air ini banyak kuasanya terletak di kerajaan negeri. Mereka datang dengan wish list 8 bilion ringgit. Kita pun terkejut. Ya, negeri lain pun ada masalah juga tapi tak minta sampai 8 bilion. Keperluan di Kelantan ni sekitar maksimum pun plus minus 700 juta liter sehari. Maksimum lah. Rupa-rupanya dia minta hampir 3,000 juta liter sehari. Air pun dia nak sakau. Itulah gila tak gila. Jadi itu kita kira-kira, 1 bilion pun sebenarnya dah banyak masalah, dah boleh selesai di negeri Kelantan. Dan kita ada bukti, ya, bagaimana dah tular online, dokumen, ya, kalau ikut syarat daripada SPAN Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara, Projek-projek air ini perlu ditender secara terbuka. Yang ada kuasa untuk override ini dan saya tidak pernah guna kuasa tersebut hanyalah menteri. Rupa-rupanya dua kali air Kelantan Senayan Berhad mohon kepada menteri untuk buat pengecualian untuk minta buat rundingan terus. Dan yang projek kedua rupa-rupanya dia dah mula buat kerja. Dah buat kerja dulu. Dia tak tak secara rasmi tak award lagi tapi dah bagi kerja kat company ni jadi terpaksa juga award kepada company tersebut. Jadi mana kita tak tengok masalah dalam isu air di negeri Kelantan. Jadi kita kena tahu dalam soal agama kita ni bila kita cakap pasal ibadah, kita cakap pasal Islam, tak payah nak cakap negara Islam kalau soal nak menyucikan diri itu pun tak selesai lagi. Masalah air, ibadah, asas ini pun tidak dapat diselesaikan lagi saudara-saudara. Jadi sebab itu, ya apa yang saya nak katakan, kita jangan ikut permainan perikatan nasional. Mereka kerja dia hari ini kita tengok TikTok mereka, tengok video mereka hanya nak membakar sentimen kaum dan agama. Betul atau tidak? Itu saja yang dia tahu sebab dia tak ada modal lain. Dan mereka memainkan sentimen daripada awal hari itu bahawa mereka nak bakar, bakar, bakar dan hasrat dia ni kalau masuk PRN dia kata kalau kita dapat rampas Selangor dia kata lepas itu kerajaan perpaduan akan tumbang. Sedara-sedara kita ni ditubuhkan selepas, sebab selepas PRU 15 tidak ada mana-mana parti yang dapat majoriti maka pakatan harapan, barisan nasional, gps dan parti-parti lain kita ambil tanggungjawab ini demi negara ini selepas ketidakstabilan yang kita lalui untuk kita membentuk kerajaan perpaduan. Perikatan Nasional juga ditawarkan masuk tapi mereka tidak setuju. Kalau dah tak setuju duduk diam-diam jadi pembangkang yang baik. Tapi kerja Perikatan Nasional ni saudara-saudara apa dia nak buat? Dia nak ikut tebuk atap sekali lagi. Cukuplah. Ya negara kita lalui ketidakstabilan sebelum ni. Kita cukup-cukuplah kita pastikan ya kerajaan perpaduan, pakatan harapan dan barisan nasional ini dapat mempertahankan Selangor dan dapat menunjukkan prestasi yang terbaik dalam enam PRN ini. Boleh atau tidak? Kita bagi jaminan di mana tempat bertanding itu calon barisan nasional penyokong-penyokong dan jentera pakatan harapan akan bagi dokongan penuh. Dan saya yakin bila saya turun berkempen di Kelantan dan Terengganu kita tengok juga jelas komitmen daripada jentera dan anggota barisan nasional untuk memastikan kemenangan calon-calon pakatan harapan. Dan saya yakin kalau kita tunjukkan kerjasama yang erat ini insya-Allah ya kita akan menunjukkan kejayaan yang besar dalam PRN ini. Sebab akhirnya saudara-saudara, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, kita kena fikirkan masa depan macam mana yang kita nak untuk anak-anak kita. Adakah kita nak anak-anak kita dapat bergerak ke depan, dapat peluang yang baik dalam hidup dia ataupun mereka terus ke belakang ya dan mundur ke belakang. Itu sudah tentu bukan pilihan kita. Jadi dalam pilihan raya negeri kali ini saya berharap kita semua dapat memberi sokongan penuh kepada calon-calon kerajaan perpaduan dan kita mempertahankan Selangor. Boleh atau tidak? Sekian wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih.